بداني كل ما أومي لك اللهم صلي صلاة كاملة وسلم سلاما تما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس ونفس بعدد كل ما علوم إلا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengarkan suara Anma. Baca doa sebelum belajar dulu. Cukup kuat. Hari ni kita nak bincang jawapan kat dalam buku aktiviti. Okay, semua buka buku aktiviti. Buka surat 77. Testing. Fatima Al-Fatih. Tak dengar suara cikgu ke? Yang lain dengar kan? Dengar. Okey. Dah ada buka? Surat 77. Buku aktiviti eh. Okey. Apa jawapan yang pertama? Nombor satu. Asteroid. Yang lain? Tak ada jawapan lain. Okay, betul lah asteroid jawapan dia. Kalau betul, tanda betul. Kalau salah, tanda salah. Ambil pensel, tanda sendiri. Buah awak. Dah? Dah.
Biasa. Okey, yang kedua. Apa jawapannya? Bulan. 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 Sebab dia arah panah tu tunduk kat bulan. Yang besar tu? Betul. Yang besar tu bumi kan? Okay, jawapan dia adalah bulan. Ah, nampak tak jawapan dia? Nampak, dia tulis dah. Ah. Okay. Yang ketiga jawapan dia apa? Bumi. Matahari. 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 Ah, matahari. Jawapan matahari. Dia. Matahari. Matahari. Okey, awak tengok jawapan dia apa? Apa betul? Nombor 4 meteoroid, nombor 5 planet Zuhal, nombor 6 komet. Ada yang betul semua? Betul. Ada. Betul. Saya. Betul saya. Tulis nama sikit. Awak tulis nama siapa yang betul semua. Tulis nama awak dekat ni. Zahirul Haq, Fatih, Taufik. Tiga orang je. Rasid Uzmar, Rain Sakif, Akil, Fikri, Syarifah Diyadayana, Adam, Aish, Naufal, Aini, Tarmizi, Izzah, Mirat, Nishirah, Ashraf, Kasih Umaira, Anissa Usna, Akif, Imirain. Betul semua eh? Okay, bagus. Okay, kalau betul awak tanda betul semua kan? Okay, lepas tu awak buatlah bintang ke. Okay, seterusnya muka surat 78. Dah. Okay, muka surat 78. Planet mengelilingi pusat sistem suria. Okay, awak kena namakan planet-planet dekat tempat kosong tu. Dah. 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 Okay, tengok jawapan dia. Matahari. Ha, tandakan betul kalau betul. Pusat sistem suria, matahari. Ha, okey. Yang pertama mesti yang pertama mustari, yang kedua apa semalam video semalam yang dia suruh hafal tu apa formula dia? Yang makan-makan sistem tu. Apa formula dia? Tak ingat dah. Saya semalam kat kampung. Saya tak tengok video apa pun. Okey, mustari yang pertama. Yang kedua adalah Zuhra. Yang ketiga adalah Bumi. Yang keempat Mare. Yang kelima mustari. Yang keenam Zuhal. Yang ketujuh Uranus. Uranus. Nombor 8 Neptune. Okey, nombor 2 dia kata namakan pusat sistem suria. Ha, matahari. Sistem suria ialah matahari. Matahari. Planet tu dia mengelilingi sistem suria, dekat pusat sistem suria. Okey, faham? Faham. Bagus. Hari ni kelas kita sekejap ya. Kalau dah habis bincang, kita dah habis kelas. Okey, tengok muka surat sebelah. Ha, dia suruh warnakan planet yang terletak di orbit yang salah dengan warna merah. Ha, yang mana salah? Sekejap.
Yang dia tanya pakar Mustari, Zuhal, Uranus. Uranus. Ah ni yang dia tanda pangkah ni. Awak kena warnakan dengan warna merah. Okay. Planet apa? Uranus, Mustari, Zuhal. Berapa tanda? Tiga. Berapa tanda? Ha? Mustari dekat nombor 6. Uranus dekat nombor 7. Ha. Dengan Zuhal. Zuhal dekat 6. Okay. Dia suruh dekat planet di Mustari dekat nombor 5. Ha. Uranus dekat nombor 7. Zuhal dekat nombor 6. Ha. Okay. Tengok, letakkan yang dalam jadual tu. Uranus dia tukar kepada Mustari. Dia terbalik. Mustari, Zuhal, Zuhal, Uranus. Itu jawapan dia. Apa? Ya, Ashraf. Apa tanda cikgu? Ha? Apa tadi? Awak tanda betul lah. Yang warna biru tu jawapan dia. Desain dia warna biru betul. Dah. Okey, nombor 3. Apakah ahli lain dalam sistem suria selain daripada matahari dan planet? Meteorit, asteroid dan komet. Satelit semula jadi. Okey, awak dia ada 3 jawapan. Kalau awak jawab 1 betul, itu tidak betul. Dia ada jawapan asteroid, komet, meteorit dan meteorit. Ha, 1 jawapan, pilih 1 je. Dah tanda, tak buka awak. Dah. Maaf cikgu, hujan. Hujan. Sebab cikgu pun hujan. Okey, muka surat sebelah yang seterusnya. Suhu planet. Okey, dia kata objek B merupakan sumber haba dalam sistem suria. Apakah objek B? Ha. Matahari. Matahari. Ha, okey. Siapa betul tanda betul? Ya, apa dengar? Okey. Nombor 2, planet Q merupakan planet yang paling panas dalam sistem suria. Namakan planet Q. Sura. Dia planet yang keberapa? Planet yang kedua. Jadinya planet yang kedua adalah Zura. Planet Zuhra. Dah. Kalau ada yang tertinggal, bagi tahu orang ni mah. Dah. Okey, nombor 3, bumi terletak di kedudukan yang paling sesuai untuk kehidupan. Tandakan R pada kedudukan bumi yang betul. Kat mana R? Okey, dekat dalam gambar tu dia macam ada yang ni ah, nampak tak R? Kecil. Awak buat tanda R dekat situ. Buat huruf R. Cikgu macam ni. Cikgu tak? Nampak. Kat dalam online tu tak boleh lah tengok awak. Awak kena lah tanda sendiri. Okay, nombor 4. Planet yang paling sejuk. Ha, planet apa? Neptun. Sebab apa Neptun? Sebab dia paling jauh daripada matahari. Sebab dia paling jauh daripada matahari.
Pandai Akil dengan siapa? Zahirul. Okey. Nombor 5. Inference. Ha, apa inference? Semakin dekat planet dengan matahari, semakin panas suhu planet. Betul. Jawapan betul. Yang lain? Zahirul betul. Yang lain baca jawapan sikit. Oh, betul lah Umi buat jawapan ni. Yang lain? Selain Zahirul? Jawapan awak apa? Tak boleh sama dengan cikgu lah. Planet yang semakin dekat dengan matahari pasti akan panas. Okey, betul. Tapi lain-lain ada semakin dekat. Semakin dekat planet dengan matahari semakin panas. Semakin tinggi suhu. Bukan semakin panas. Semakin tinggi suhu planet. Tu baru betul. Okey, nanti betulkan ni ada Naufan. Okey. Seterusnya muka surat 80. 81. Haa, ni senang je ni. Awak kena susun nombor dekat ikut planet dia. Haa, Mushtari nombor berapa? Bumi nombor berapa? Uranus nombor berapa? Zuhal nombor berapa? Zuhal nombor berapa? Marikh nombor berapa? Utarik nombor berapa? Neptune nombor berapa? Cepat jawab juga ya. Haa, tengok jawapan. Kalau betul, kena tanda betul. Yang mula-mula daripada paling rendah. Haa. Dari rendah sampai yang ke tu. Satu Neptune. Dua Uranus. Tiga Zuhal. Dah. Empat Mushtari. Okey. Nombor 2 lah. Lima Marikh. Kenapa lima Marikh? Sebab dia daripada suhu yang paling rendah. Mengikut suhu yang paling rendah. Nombor 4 bukan Marikh ke? Untuk Marikh lah. Kan? Haa, jawapan cikgu salah. Lima Mushtari. Sorry. Lima, sorry tau. Okey, awak betulkan. Nombor 5, Mushtari. Nombor 4, Marikh. Haa, jawapan cikgu salah. Maaf. Okey, awak betulkan. Dekat awak punya buku. Marikh nombor 4, Mushtari nombor 5. Ada lagi tak yang salah? Jawapan cikgu. Tak ada. Lagi apa? Ada Zuhal. Zuhal? Zuhal nombor berapa? Haa, tak tak. Zuhal 6. Ya Allah. Apa Bumi. Zuhal nombor 6. Kejap. Patat baca arahan ni. Dia suruh susun planet mengikut uruhan suhu menaik. Tandakan 1 hingga 8 bermula daripada suhu yang paling rendah. Haa. Maksudnya kita kena ambil nombor daripada belakang. Suhu yang paling rendah. Daripada Neptune. Ha, betul lah jawapan cikgu. Ha, nombor 1 Neptune. Daripada suhu yang rendah. Dia daripada belakang. Planet yang belakang sekali. Ha, betul lah. Maklima punya jawapan. Awak kena baca arahan dulu. Okey, siapa yang salah, tanda salah. Awak buat pembetulan dekat sebelah dia. Buat nombor. Pembetulan. Dah? Belum. Ah, cepat. Belum. Ada yang betul ke? Mesti semua salah eh. Haa. Nanti baca arahan dulu sebelum buat. Saya dah baca arahan. Kalau dah baca arahan dia tak ni. Tak salah.
Okey. Ya. Dah? Belum. Dah, okay. Dah. Nombor dua, lengkapkan ayat di bawah. Suhu planet yang dekat dengan matahari adalah lebih panas berbanding dengan suhu planet yang jauh dari matahari. Ataupun awak boleh buat suhu planet yang jauh dekat dengan suhu planet yang jauh dengan matahari adalah lebih lebih apa? Lebih sejuk berbanding dengan suhu planet yang dekat dari matahari. Itu pun betul. Ya. Kalau tak buat, jangan tanda betul eh. Ha. Awak tipu diri awak sendiri. Kalau tak buat, tanda salah. Lepas tu buat yang betul. Kalau awak padam pun awak tipu lah tu kiranya. Cikgu. Ya. Yeah. Kalau suhu planet tinggi betul ke? Apa? Suhu paling tinggi. Suhu yang paling tinggi betul? Boleh, boleh. Ah ha, betul, ramai betul. Apa yang betulnya ni? Buat tak faham. Kenapa tak boleh betul? Okay, dah? Okay. Surat sebelah ke surat 80 berapa? 81. Eh, 83. Okey, masa peredaran planet. Okey, bagaimanakah planet beredar mengelilingi matahari? Di mana? Jawapan dia adalah mengikut orbitnya. Okey, baca nombor dua. Siapa nak baca nombor dua? Jawapan dia? Boleh. Kedudukan sesebuah planet dari matahari semakin bertambah masa mengelilingi matahari. Oh, baca nombor berapa tu? Okey, nombor dua. Dia kata, apakah planet? Betul. Ah, Neptune lah sebab dia paling jauh dengan matahari, betul tak? Jadinya dia makin panjang lah. Lama, dia makin lama. Okey, dia kata nombor dua, berikan inference kamu berdasarkan jawapan di atas. Okey, apa sebab dia? Kenapa Neptune yang mengambil masa yang paling lama? Kerana orbitnya yang paling besar. Itu jawapan dia. Okey, awak tulis jawapan betul dekat dekat bawah tu, dekat sebelah tu. Tulis, tulis jawapan. Jawapan kat mana? Tulis kat mana? Aku tanya kawan awak tulis kat mana.
Okey, nombor tiga. Oh, ya ke? Damia? Tak dengar ke suara cikgu kuat dah ni? Damia? Damia? Dengar tak suara cikgu? Ha, yang lain semua dengar kan? Okey, nombor tiga. Mengapakah utarit mengambil masa paling cepat untuk melengkapkan peredarannya mengelilingi matahari? Sebab orbitnya yang paling kecil. Tu jawapan dia. Okey, tu jawapan dia. Kerana orbit dia yang paling kecil. Awak sadar ni jawapan yang cikgu bagi ni. Siapa tak dengar suara cikgu, dengar awak sadar je jawapan. Tengok betul tak dengan jawapan awak. 83 banyak yang salah saya. Ha. Buat kenapa Taufik awak angkat tangan? Ada apa? Okey, siapa yang baru masuk ni? Saiful Hizam. Siapa nama dia? Akmal. Buka buku aktiviti. Buku surat 83. Ha. Akmal nanti tengok balik video. Nanti maknanya bagi kat YouTube. Jawapan dia. Tengok balik video rakaman ni. Okey. Nombor 4. Berdasarkan kedudukan mare dalam sebuah sistem suria, meramalkan masa peredarannya mengelilingi matahari berbanding dengan bumi. Dia suruh bandingkan mare dengan bumi. Mare dengan bumi mana yang lagi panjang masa dia? Mare dengan bumi. Bumi. Lagi panjang masa dia, mare dengan bumi. Mare mana? Bukan bumi. Mari lagi lama masa dia berbanding bumi. Ha, mari jawapan dia. Okey, jadinya awak boleh cakap mari lebih lama mengelilingi matahari. Ataupun awak boleh cakap mari lebih panjang masanya mengelilingi matahari. Apa saya? Okey, dah? Dah. Surat sebelah ni. Dah salah jawapan semua? Dah. Okay, alright. Okay, last kali muka surat 84. Wih, tak jawapan. Adalah jawapan dia. Okay. Baca nombor satu. Sorang-sorang. Siapa nak baca? Saya. Ashrawi dia baca. Matahari merupakan sebuah bintang yang terletak di pusat sistem suria. Okey, jawapan dia adalah pusat. Betul. Pusat ni lah. Bukan pusat awak lah. Okey, nombor dua. Iza. Suria terdiri daripada matahari, planet, sekulit, semula tadi, asteroid dan komet. Okey, jawapan dia adalah meteoroid. Betul. Okey, nombor tiga. Adam. Namakan planet yang paling dekat dengan matahari utari. Utari. Okey, jawapan dia utari. Betul. Fikri. Fikri dunia. Nombor 4. Tak dengar lah suara. Tak dengar lah. Okey, apa jawapan dia Fikri? Mister
Mentari. Mentari. Okey. Terima kasih. Okey. Seterusnya nombor 5. Aini. Aini nombor 5. Nombor 5 Aini, Aini Fadila Aini, Fadila Aini. Okey, tak. Buah planet dari matahari semakin rendah suhu planet tersebut. Okey, nombor 5 adalah jawapan dia rendah. Betul. Okey, nombor 6. Semua planet beredar mengelilingi matahari mengikut orbit. Masing-masing. Okey, nombor 7. Ryan, ini Raed. Terletak semakin jauh dari matahari. Okey, jawapan dia adalah jauh. Okey, nombor 8. Akif. Masa peredaran planet Neptun mengelilingi matahari adalah paling lama. Okay, jawapan dia adalah lama. Okay, siapa betul? Siapa betul semua? Betul. Tapi ada satu. Tapi ada dua. Siapa betul semua? Tapi lama sikit. Ni dah tu. Wow, ramai. Ya, betul semua. Bukan yang ikut jawapan Cik Mak Limah eh. Kau buat sendiri kan? Okay, ramai betul. Ramai betul. Damia, Ami, Miraid. Saya salah tu. Cik dah terlepas dah. Siapa? Raki, Zuleha, Anita Usna, Adam, Faik, Fikri, Nova, Izzat, Sir Akhil, Kasih, Afia, Anita Usna, Rayana, Raya, Miraid, Damia, Izzina. Tamizi, Anissa Husna, Aini, Aish. Alright. Okay. Kita dah habis bincang. Awak dah tanda kan? Dekat buku awak. Okay, siapa yang betul? Buat 8 per 8. Buat 8 per 8 bulat. Siapa salah? Dekat bawah tu. Dua bulat kan jawapan betul tu. Okey. InsyaAllah tu sahaja untuk kelas hari ni, pagi ni. Sekejap je sebab kita nak bincang buku. Kerja sekolah kita. Kerja sekolah tak ada. Awak nak ke? Siapa nak? Cikgu, Mak Limah faham. Awak ada banyak lagi. Cikgu nak apa? Saya tak dengar sini. Tak ada, tak ada apa-apa pun. Mak Aira tak nak. Mesti awak lagi banyak di sekolah. Kan betul tak? Awak nak afan lagi, nak tasmir lagi, betul tak? Okay, jadinya Mak Limah kesian kawat lah. Tapi kena belajar juga. Okay? Jangan tak belajar. Okay, bye. Sekejap. Sebelum tu ambil gambar. Okay, senyum. Semua buka kamera. Siapa yang tak nak buka kamera? There you go.
cikgu kira satu. Sabar. Okey. Sabar, sekejap. Alamak, ai. Satu bulan kemudian. Okey, satu. Tak baik tau Ashraf ni. Okey, satu, dua, tiga. Siapa ada yang pejam mata? Teruskan ni. Satu, dua, Naufal. Satu, dua, tiga. Okey dah. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.